Antara yang menarik hari ini, Sanusi dakwa majlis buka puasa di Lembah Kelang diganggu. Johor tidak berlaku penubuhan kerajaan perpaduan. Saya sudah penat beri peluang pada orang lain pula. Ini spesies baru kelahiran UMNO, Ketua Menteri pintu belakang. Isteri bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan, Elly Afizah Wati Abdul Jalil, memfailkan permohonan cerai di Mahkamah Rendah Syariah Shah Alam. Permohonan difailkan atas alasan syikak perbalahan perpanjangan dengan Musa yang dikahwininya 10 tahun lalu. Permohonan cerai itu dikemukakan mengikut Seksyen 47 Enactment Undang-Undang Keluarga Islam Selangor 2003. Elly diwakili Peguam Syari'i Hazizah Kasim dan Nurul Huda Daud. Dia turut menafikan bahawa beliau menularkan klip video di Twitter yang memaparkan Musa bertindak kasar ke atas dirinya. Saya sama sekali tidak berniat untuk menjadikan rakaman itu viral. Apatah lagi untuk menjatuhkan reputasi mana-mana pihak. Saya turut mengecam penyebaran rakaman video tersebut yang telah meledahkan wajah anak saya yang masih kecil. Apa yang saya pasti, rakaman tersebut saya hanya serahkan kepada pihak polis semasa saya menjalani siasatan di IPK di Kuala Lumpur. Kelulusan Dewan A Maib Sedang di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan pula ditarik balik. Kami nak buat majlis berbuka puasa saja pun malah Dewan tersebut, Kerajaan Negeri Kedah akan bayar sewa. Awak sampai jadi lagu tu. Kedah kan menghasilkan 43% beras untuk negara. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno tampil sekali lagi mendakwa Majlis Kerajaan Negeri Kedah turut diganggu. Kali ini katanya kelulusan Dewan A Taman Expo Pertanian Malaysia MAEPS di Sedang Selangor yang sepatutnya dijadikan tapak lokasi majlis berbuka puasa anak-anak Kedah di perantauan bersama Menteri Besar pada 9 April depan ditarik balik. Mengulas lanjut, Muhammad Sanusi berkata majlis itu bagaimanapun akan diteruskan seperti dirancang. Namun, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Muhammad Sabu hairan dengan dakwaan Menteri Besar Kedah bahawa majlis buka puasa anjurannya di Taman Expo Pertanian Malaysia dibatalkan sedangkan tempahan Dewan belum diluluskan. Katanya, saya pelik juga dengan dakwaan Menteri Besar Kedah itu sedangkan pengurusan Dewan MAEPS belum mengeluarkan apa-apa surat persetujuan menerima tempahan tersebut. Sebut harga pun belum keluar. Beliau mempersoalkan bagaimana Sanusi dan PAS boleh menyebarkan poster majlis berbuka puasa anak Kedah di perantauan bersama Menteri Besar itu sebelum lokasinya disahkan. Universiti Teknologi MARA bersetuju membenarkan sesi dialog bersama mahasiswa yang sepatutnya berlangsung di kampus Shah Alam semalam ke satu tarikh yang akan ditetapkan kemudian. Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, Majlis Perwakilan Pelajar Universiti itu menyatakan komitmen untuk menetapkan tarikh yang sesuai selepas bulan Ramadan. MPP yang turut bersama pada malam ini, saya rasa apa yang dikongsikan oleh pihak MPP jikalau telah dibawa oleh pihak pengurusan HEP, perkara ini tidak akan berlaku. Sebab apa yang dikatakan mereka, saya rasa sangat matang. Mereka katakan, okey, kita boleh adakan dialog, tetapi mungkin tempatnya berbeza, mungkin perlu membawa lagi seorang panel, dengan itu je lebih seimbang. Kita tidak ada masalah. Keputusan itu dicapai selepas Syed Saddiq mengadakan rundingan dengan kakitangan UiTM. Sebab itu surat yang kita hantar, kita bukannya terjah masuk ke UiTM buat program. Ada surat rasmi dihantar, 2 hari yang lepas ditolak. Tetapi sebab yang diberikan sampai ditolak adalah kerana menjaga keharmonian. Itu tidak masuk akal, minta maaf, kerana saya sebagai yang berkhidmat, ia ingin mendengar suara mahasiswa untuk adakan diskusi secara aman. Sama seperti diskusi yang saya adakan di banyak universiti-universiti awam lain. Bukan saja apabila saya berada dalam pihak kerajaan, juga apabila saya berada di pihak pembangkang. Tak pernah ada masalah keharmonian. Takkanlah saya nak menyebabkan masalah di UiTM. Universiti dekat dengan hati saya sebab saya pun anak MARA juga. Beliau bersama kumpulan penyokongnya berkumpul di hadapan pintu masuk utama UiTM selepas dihalang daripada memasuki kawasan kampus induk universiti itu bagi menganjurkan sesi dialog. Seramai kira-kira 120 penyokong dan pelajar turut hadir dengan memakai lilitan serta bendera merah sambil melaungkan
hidup mahasiswa. Buka, buka, UITM! UITM! Buka, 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 UITM! UITM! Buka, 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 UITM! Pakatan Harapan Melaka menyokong penubuhan kerajaan perpaduan dan menyatakan komitmen untuk bekerjasama dengan Barisan Nasional bagi memastikan kestabilan politik di negeri itu. Menurut pengerusi Pakatan Harapan, Adil Zahari, secara dasarnya, PH Melaka menyokong penubuhan kerajaan perpaduan di negeri Melaka. PH Melaka akan berusaha untuk bekerjasama dengan BN Negeri Melaka demi memastikan kestabilan politik negeri dapat diwujudkan dan seterusnya kemakmuran ekonomi negeri dapat dipertingkatkan. Isu pertukaran pemimpin negeri itu menjadi hangat selepas kerajaan PH Melaka dijatuhkan berikutan langkah syaratan yang menyaksikan perubahan kerajaan di Putrajaya pada tahun 2020. Ia menjadi hangat kembali menjelang pilihan raya negeri di Melaka apabila Barisan Nasional menegaskan bahawa Datuk Seri Sulaiman Mat Ali adalah calon ketua menteri bagi gabungan itu jika mereka berjaya memperoleh majoriti. Namun pada 27 Mac lalu, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengesahkan struktur pentadbiran kerajaan Melaka akan berubah susulan pembentukan kerajaan perpaduan di peringkat negeri. BN Melaka mempunyai 21 kerusi daripada 28 kerusi di Dewan Undangan Negeri, diikuti PH dengan 5 kerusi dan PN dengan 2 kerusi. Penubuhan kerajaan perpaduan seperti yang berlaku di Melaka tidak mungkin berlaku di negeri lain termasuk Johor. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berharap tiada mana-mana pihak membuat sebarang spekulasi berhubung penubuhan kerajaan perpaduan termasuk di Johor. Katanya, mengapa perlu ada kebimbangan? Sebenarnya apa yang berlaku di Melaka tidak kena mengena dengan situasi negeri lain. Jadi, suasana politik di negeri lain mungkin berbeza dengan apa yang berlaku di Melaka. Timbalan Perdana Menteri itu berkata, spekulasi berkenaan penubuhan kerajaan perpaduan di Johor itu tidak baik untuk kestabilan politik di peringkat nasional apatah lagi negeri. Katanya, saya harap tiada sebarang spekulasi yang wujud sebab yang penting adalah kestabilan politik. Bukan sahaja di peringkat nasional, tetapi kita yakin kestabilan juga perlu diwujudkan di setiap negeri. Apa yang penting, rakyat mengharapkan kestabilan ini akan membawa pelaburan daripada luar. Kestabilan juga membawa peluang ekonomi atas dasar kepercayaan untuk peniaga secara domestik atau luar negeri. Dah penat lah, bagi orang peluang pula. Itu je. Tak ada pun janjian. Mesti ada, takkan ada. Tak ada, betul. Dalam bulan puasa tak boleh cakap bohong tau. Jangan cakap bohong bulan puasa. Saya cakap di kelas. Memang saya tak mahu dah. Itu je. Bagilah orang pulang lain. Itu penjelasan Ketua Menteri Melaka ke-12, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali selepas ditanya media mengenai keputusannya berundur dari jawatan Ketua Menteri. Sulaiman berkata keputusan untuk melepaskan jawatan telah beberapa kali disuarakan kepada Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi sebelum ini. Sulaiman memilih untuk menjalani kehidupan biasa seperti sebelum ini yang mana lebih memberi fokus kepada kawasannya iaitu Dewan Undangan Negeri Lendu. Tak payah, benda semua dah ada, dah jalan, masing-masing ada kelebihan. Biar tak, kita mesti sokong, menokong sebaik yang mungkin. Dan saya harap siapa sahaja yang berganti selepas maknanya buatlah yang terbaik. Exco Kerajaan Melaka mendakwa negeri itu bakal mempunyai Ketua Menteri pintu belakang susulan peletakan jawatan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Warisan dan Kebudayaan Melaka, Datuk Muhammad Jailani Khamis mendakwa rakyat memahami istilah kerajaan pintu belakang. Katanya, apa yang tuan-tuan akan saksikan dalam beberapa hari berikutnya ialah Ketua Menteri Tebuk Atap atau Ketua Menteri Pintu Belakang. Ini spesies baru kelahiran UMNO dan Barisan Nasional. Menurut satu laporan media, kabar angin mengenai kedudukan Sulaiman bakal digantikan bukan perkara baru. Selepas pilihan raya negeri pada November 2021, Rauf didakwa cuba melobi pemimpin tertinggi parti untuk dinamakan sebagai Ketua Menteri. Beliau juga tidak menghadiri upacara mengangkat sumpah Sulaiman. Rauf kemudian menafikan dakwaan berhubung pergolakan dalam kerajaan negeri yang baru ditubuhkan dengan berkata Sulaiman mendapat sokongan semua ketua bahagian UMNO. Rauf turut dilantik sebagai Exco Perindustrian, Pelaburan dan Pembangunan Usahawan Negeri. Disember lalu, Sulaiman menafikan spekulasi akan melepaskan jawatannya pada bulan berikutnya.
Ini menyusul laporan media beliau akan meletak jawatan pada 3 Januari untuk memberi laluan kepada Rauf. Rauf kemudian mendakwa ada pihak tertentu cuba memecah belahkan hubungannya dengan Sulaiman dengan menyebarkan kabar angin berniat jahat mengenainya. Sekian, saya Syahidah Zakaria, Rentasan Malam di TV pada hari ini.